Salam sejahtera, saya Muhammad Nabil, penganalisa dari Melaka Securities. Malaysia masih kekal fokus dalam pelaburan infrastruktur awam, terutamanya di Sabah dan Sarawak. Seperti yang kita sedia maklum, Belanjawan 2025 menunjukkan kedua-dua negeri ini menerima peruntukan tertinggi dengan tumpuan kepada projek mega seperti Pan Borneo dan jalan penghubung antara Sabah dan Sarawak iaitu SSLR. Selain projek mega, dana juga disalurkan kepada infrastruktur asas luar bandar seperti jalan kampung, bekalan air dan elektrik yang menunjukkan pendekatan yang lebih inklusif. Kita juga melihat pelaburan mula beralih ke wilayah luar Lembah Kelang. Contohnya, RTS Link di Johor dan LRT di Pulau Pinang yang membuka peluang pembangunan baru di kawasan sekitar. Pada ketika ini, pelaksanaan projek mega agak perlahan tetapi sektor pembinaan masih dilihat aktif dan dipacu oleh projek swasta yang banyak melibatkan pembangunan industri seperti gudang logistik, pusat data dan fasiliti semikonduktor. Dari sudut margin keuntungan, ia bergantung pada tahap kerumitan projek dan kapasiti projek tersebut. Pada masa ini, margin keuntungan para pembina dilihat masih kekal positif dengan sokongan projek swasta. Secara umumnya, projek infrastruktur mega mungkin memberi purata margin sekitar 7 ke 9% dengan nilai order book yang lebih besar tetapi bidang kerjanya yang lebih rumit. Manakala projek infrastruktur solar contohnya menawarkan nilai per order book yang lebih kecil tetapi mampu menawarkan pulangan margin yang lebih tinggi. Selain itu, faktor seperti pengalaman dan akreditasi kontraktor juga memainkan peranan penting dalam kelayakan tender dan juga untuk kekal kompetitif dalam industri. Tidak dinafikan, kenaikan tarif dijangka meningkatkan kos elektrik sebanyak 10% hingga 14% bagi pengguna besar seperti pusat data disebabkan struktur harga bertingkat. Pusat data hyperscaler dijangka tergolong dalam kategori voltan ultra tinggi iaitu kadar tarif tertinggi. Walau bagaimanapun, setakat ini kebanyakan pemain pasaran mengambil pendekatan tunggu dan lihat disebabkan ketidaktentuan dasar chip global. Dan kami percaya pusat data yang sedang dibina kini sudah berada di peringkat yang terlalu jauh untuk membuat sebarang perubahan yang besar. Kami menjagakan permintaan peminan pusat data akan kekal stabil dan Malaysia kekal sebagai destinasi pilihan didorong oleh faktor-faktor lain termasuk tanah yang luas, kos pembangunan yang kompetitif dan tempoh pelaksanaan yang lebih pantas berbanding negara jiran. Bermula dengan Johor, selain kembangkitan semula Forest City, lokasinya yang bersebelahan dengan Singapura, memuka banyak peluang pelaburan infrastruktur, terutamanya dalam sektor pengangkutan dan komersial, selaras dengan inisiatif Zon Ekonomi Khas Johor dan Singapura. Manakala di Sarawak, selain pembangunan infrastruktur, pengangkutan yang pesat, kami melihat infrastruktur telekomunikasi masih kurang dibangunkan dengan banyak kawasan masih belum mempunyai liputan internet 4G dan 5G. Sementara itu, Selangor kekal relevan untuk pelaburan, perumahan bertingkat kos sederhana dipacu oleh projek infrastruktur di sekitar hub pengangkutan dan lebuh raya yang menghubungkan bandar utama ke kawasan pinggir bandar. Selain peralihan Malaysia ke arah tenaga boleh diperbaharui melalui NETR, kami menjangkakan terdapat peluang pertumbuhan jangka panjang dalam kecekapan tenaga melalui penggunaan air sejuk atau chill water yang secara amnya boleh mengurangkan penggunaan tenaga sebanyak 40 ke 50%. Teknologi ini bukan sahaja sesuai untuk bangunan komersial malah boleh digunakan untuk pusat data memandangkan penggunaan elektrik yang tinggi dan penghasilan haba yang besar keperluan terhadap sistem teknologi ini bukan sahaja membuka peluang kepada kontraktor tempatan untuk menunjukkan kepuayaan mereka dalam menyediakan penyelesaian penyejukan yang mampan dan cekap tenaga malah berpotensi memenuhi permintaan di pasaran serantau yang sedang pesat berkembang kami menjagakan trend ini akan terus berterusan sekurang-kurangnya untuk 5 ke 10 tahun yang akan datang memandangkan aliran kerja semasa yang masih kukuh terutamanya dengan aktiviti pembelian tanah yang aktif oleh pemaju utama Tambahan lagi, pertumbuhan dalam sektor pembinaan disokong dengan pelaksanaan perbelanjaan modal atau CAPEX oleh syarikat pengeluar tenaga serta peningkatan model pembangunan dan penyewaan build and list yang mula diterima pakai dalam pembangunan pusat data